Kita faham bahawa menghafaz bukan bermaksud mengingati sahaja. Walaupun mengingati itu sahaja daripada unsur menghafaz, menghafaz bermaksud menjaga, mengulang dan menghayati. Proses menghafaz bermula dengan membaca dan mengulang. Yang telah lekat di dalam dada itu dijaga supaya tidak hilang. Caranya ialah dengan selalu mengulang-ulang bacaan. Menghayati maksud ayat-ayat yang dibaca itu tidak dapat dilakukan kecuali dengan memahami maknanya. Dan ini juga merupakan salah satu aktiviti yang perlu diambil perhatian. Peraduan azan dan menghafaz ayat-ayat lazim bagi pelajar-pelajar kelas Al-Quran dan Mukaddam Masjid-Masjid di Arab Light bagi tahun 1436 bersamaan dengan 2015, anjuran pejabat hal ehwal Masjid di Arab Light dengan dikendalikan oleh ahli jawatankuasa takmir Masjid Pekan Seria dan Blight. Antara tujuan pertandingan ini diadakan adalah sebagai usaha untuk melahirkan kanak-kanak yang boleh mengumandangkan azan dengan baik dan menghafaz surah-surah pilihan yang lazim dengan baik dan sempurna. Seterusnya, sebagai usaha untuk melahirkan kanak-kanak yang berani tampil di hadapan ramai serta menarik minat kanak-kanak untuk mengikuti aktiviti-aktiviti yang dikendalikan oleh masjid. Peraduan ini juga adalah sebagai salah satu program semasa cuti penggal persekolahan, dan dengan adanya pertandingan seperti ini, ianya juga dapat mengukuhkan lagi tali silaturahim di kalangan para peserta. Tetamu hormat, hadirin hadirat yang dihormati sekalian, masjid mempunyai peranan yang amat penting dalam usaha untuk membangunkan umat Islam yang sejati. Melatih kanak-kanak dari peringkat awal adalah lebih baik. Bak kata pepatah, melentur buluh biarlah dari rebungnya. Selain daripada itu juga adalah disarankan kepada ibu bapa dan penjaga kanak-kanak untuk sentiasa mendorong mereka dalam perkara-perkara agama seperti memperelokkan cara-cara berwudu, mengerjakan salat, cara berdoa dan sebagainya, kerana ianya amat berguna sepanjang hayat kita. Dan lagi, ayat-ayat lazim dan ayat-ayat yang dihafaz akan digunakan semasa mengerjakan salat seperti bacaan surah Al-Fatihah dan lain-lain. Perduaan ini telah disertai oleh seramai 13 orang peserta, iaitu 8 peserta mengikuti peraduan azan dan 5 peserta mengikuti peraduan menghafaz ayat-ayat lazim yang mewakili masjid-masjid di daerah Blight ini. أشهد أن لا إله إلا الله.
Hadir selaku tetamu kehormat ialah Yang Mulia Haji Amir Hisham bin Haji Masri, pemangku penolong pengarah hal ehwal masjid, dan juga berkesudian menyampaikan hadiah-hadiah kepada pemenang. Paraduan azan telah dimenangi oleh Abdul Qayyum bin Erwan Rino daripada Masjid Rempecangan Perumahan Kampung Pandan, dan paraduan menghafaz ayat-ayat azim telah dimenangi oleh Dayang Nuraimah binti Hamdan, juga Masjid Kampung Pandan, daerah Blaid. Alhamdulillah, syabas dan tahniah kepada adik Abdul Qayyum kerana dapat Johan dalam peraduan azan bagi pelajar-pelajar kelas Al-Quran dan Mukaddam bagi masjid-masjid daerah Blaid. Dan tanya sekali lagi, jadi adik Qayyum sekolah di mana ni? Saya bersekolah di Sekolah Arab Blaid. Okey, dalam darjah berapa? Dalam darjah 6. Okey. Siapa yang melatih dalam bacaan ataupun melancarkan lagi azan-azan yang didengarkan ini? Yang melatih saya ialah ayah saya. Okay. Dan beberapa minggu ini saya sering dilatih setiap malam pada selepas sembahyang maghrib. Okay. Apa perancangan di masa hadapan ini? Perancangan melancarkan lagi kan? Melancarkan lagi azan. Okay. Bacaan-bacaan ayat-ayat lazim. Okay. Dan cuba untuk menghafal satu Al-Quran. Cita-cita apa? Cita-cita ingin menjadi seorang askar. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dulu diucapkan syabas dan tahniah kerana Johan dalam peraduan menghafaz ayat-ayat lazim. Jadi adik Nur Amirah bersekolah di mana ni? Sekolah Rendah Pengendalian Serta Jaya Pun Abdul Mumin. Okay. Kuala Belain. Okay. Di sekolah pagi? Sama. Dalam jajah berapa? 4. Jajah 4. Okay. Siapa yang mengajar untuk melancarkan lagi bacaan-bacaan ayat-ayat lazim ini? Babu Haji Zaliha. Okay. Setiap waktu bila? Jumat dan Ahad. Okay. Belajar mengaji di mana? Arah di mana? Tidak di masjid, arah Babu Haji Zaliha. Okay. Okay. Ayat apa yang tadi yang dibaca tadi? Wat Duha. Berapa lama untuk menghafaz ayat-ayat lazim itu? 2 tahun. 2 tahun, ha? Okey. Apa cita-cita adik Nur Amirah ni? Guru. Guru, okey. Alhamdulillah. Dan apa mungkin ada rancangan akan datang, akan mengikuti pertandingan yang akan datang? Ada. Ada kali. Okay. Tahniah dan syabas, ha? Dan terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.